Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama-sama saya Yunus Sabri dalam Dunia 11 Pagi. Menteri-menteri Kerjasama Ekonomi Asia Pacific APEC yang bertanggungjawab bagi perdagangan bersetuju meningkatkan integrasi ekonomi yang didorong pasaran. Mereka juga menyatakan komitmen untuk menggerakkan agenda kawasan perdagangan bebas Asia Pacific FTAP yang akan menyumbang kepada usaha serantau yang komprehensif dan berkualiti tinggi. Komitmen itu terkandung dalam kenyataan bersama yang dikeluarkan selepas mesyuarat menteri-menteri APEC ke-31. Mesyuarat tersebut yang dipengerusikan Menteri Kanan merangkap Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Dato' Sri Muhammad Azmin Ali diadakan secara maya. Sementara itu, Dato' Sri Muhammad Azmin dalam ucapan pembukaannya berkata peranan perdagangan dan pelaburan menjadi agenda utama mesyuarat. Topik tersebut penting dalam mengemudi rantau ini di landasan pemulihan ekonomi yang kukuh pasca pandemik. Komitmen kepada usaha tanpa henti melaksanakan perdagangan dan pelaburan bebas dan terbuka menjadi lebih penting semasa tempoh mencabar ini. APEC juga akan mengukuhkan sokongan kepada sistem dagangan pelbagai hala berasaskan peraturan yang berfungsi dengan baik dan berusaha keras menggerakkan agenda pembangunan Pertubuhan Perdagangan Dunia WTO. Gelombang kedua COVID-19 di Eropah semakin reda, ia hasil pematuhan langkah penjarakan fizikal serta peraturan ketat bagi mendaftarkan graf penularan kes. Perancis yang mencatatkan 2 juta kes positif merekodkan 9,406 kes harian baharu, terendah sejak 12 Oktober. Menurut Menteri Kesihatan Olivia Veran, kes baharu berkurangan sejak 10 hari lepas. Sementara itu, Itali turut merekodkan kes baharu harian yang rendah, iaitu 27,354. Firma bioteknologi Amerika Syarikat Moderna mengumumkan vaksin COVID-19 yang dihasilkannya 94.5% berkesan. Ini berdasarkan data interim daripada ujian klinikal fasa ketiga. Moderna merupakan syarikat kedua Amerika dalam tempoh seminggu yang mengumumkan keberkesanan vaksin berpotensi untuk merawat virus berkenaan. Negara itu bakal mempunyai 2 vaksin untuk kegunaan kecemasan pada bulan depan. Berikutan kejayaan Moderna menghasilkan vaksin COVID-19, Britain menempah 5 juta dos. Menurut Menteri Kesihatan Matt Hancock, dos terawal bakal diterima pada musim bunga. Britain sebelum ini menerima tawaran bekalan vaksin berjumlah 350 juta dos daripada 6 pembekal berbeza. Sementara itu, Ketua Pengarah Pertubuhan Kesihatan Sedunia Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus mengalu-alukan berita mengenai kejayaan membangunkan vaksin COVID-19. Beliau bagaimanapun menegaskan masih terlalu awal untuk berasa selesa. Ini memandangkan tiada vaksin dijangka berada dalam pasaran dalam masa terdekat. Dalam perkembangan berkaitan, Belgium akan memastikan sekurang-kurangnya 70% atau kira-kira 8 juta rakyatnya mendapat akses kepada vaksin COVID-19 secara percuma. Menteri Kesihatan Frank van der Broeke berkata kumpulan keutamaan akan ditentukan berdasarkan pendapat saintifik serta menerusi perdebatan sosial. Bakal Presiden Amerika Syarikat Joe Biden kecewa dengan sikap Donald Trump yang tidak mahu bekerjasama dalam proses peralihan kuasa di White House. Tindakan Trump itu hanya akan melewatkan usaha mengekang penularan COVID-19. Tanpa peralihan kuasa segera, lebih ramai rakyat akan terkorban. Jelas Biden usaha mengedarkan vaksin COVID-19 akan lewat sebulan atau sebulan setengah jika perancangan hanya dilakukan selepas tarikh mengakat sumpah jawatan pada 20 Januari tahun depan. Tenis kejohanan akhir jelajah ATP di London, pemain nombor 1 dunia Novak Djokovic menang mudah ketika bertemu pemain pilihan ke-8 Diego Schwartzman 6-3-6-2 dalam saingan kumpulan Tokyo 1970. Manakala bagi kategori bergu, gandingan Marcel Granollers dan Horacio Zeballos menang tipis menewaskan John Peers dan Michael Venus 7-6-7-5 dalam aksi kumpulan Bob Bryan. Manakala Matt Pavic dan Bruno Suarez mengalahkan gandingan
jangan Malza, Edward Roger, Vaseline, 67, 61 dan 104. Akhir sekali bola sepak, pemain kebangsaan Uruguay Luis Suarez disahkan positif COVID-19. Berikutan itu dia tidak dapat beraksi dalam pertemuan menentang Brazil dalam saingan kelayakan Piala Dunia 2022. Demikian menurut kenyataan Persatuan Bola Sepak Uruguay. Sekian berita yang disunting Ashriq Fahmi Ahmad dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum.